Siapa nak bagi bawah pit yang boleh masuk bawah ni? Dari situ boleh masuk bawah ni, the tunnel tembus sana. Bawah ni ni. Bang nak jual bang cap. What? Yang t-shirt. Tahu buat lah saya. Idola. Cek mak. Termasuk ke dalam dengan idola. Betul juga. Nak kami tolong ambil kah? So tadi kita baru lepas jumpa idola. Siapa yang orang nak buat kita yang siap? Oh, banyak. Ya lah. SCK Racing. Mana kurang? Yo. Rekod ah. Ha? Rekod ah. Rekod apa? Rekod video. Ha? Hidup tak? Hidup. I get it. Getting right there. Mana ni Abang Noah? Abang Noah mana? Ha? Abang Noah? Noah mana? Noah vlog tu? Tak main? Oh. Wih, dapat stiker guys. Dapat stiker. Oh, kemah ambil. Dapat sign lah guys. Dapat sign. Siapa pun tak tak. Oh. Ya, ni lah. Tapi ni untuk pakai gula sama macam K-pop auto. Jadi nak itu bukan diri punya jenis. Undang-undang ini dia buat dah tahu saya. Ini bakal okey. Tak apa, ada tengah eh. Ada beri. Ya. Masuk lagi, masuk. Undang-undang masuk. Kau jam kamu tunggu. Ke sumur sikit, sumur sikit. Okay, semangat man. Ya. Power. Okay, macam ni abang bawa kan? Bawa lah. Banyak putih. Kemah. Apa dia? Banyak putih. Haa, aku sambal lah kau. Tak ada kau ni. Apa dia? Ada stiker. Habis tu. Mana? Jeli. Habis duduk mana? Saya asal Macet. Oh, Macet. Dekat lah Jeli. Asal Jungung. Oh. Duduk main balik dua tu juga. Kau main dari Kelantan ni? Apa dia? Mari dari Kelantan ni? Ya, dah duduk BSP. Soalnya nak berkata. Oh.
JNJV ke? Free to win ke? Tak tahu. Mana tak ada? Tak apa. Ui, radiator dia tau. Besar. Besar. Baru tak jam. Kamera dia kabur. Dia ke? Kabur. Tengok lah dikit. Haa, satu. Dua, tiga. Haa, dah. Beransur-ansur pulang. Kalau ikutkan boleh je nak stay lagi. Tapi pun niat nak tunggu Abang Ezri tu, tapi rasanya tak sempat kot. Ada kerja semua, jadi balik. Ni pun macam nak hujan, kami tak tahu nak record ke tak. Kami record mana sempat je lah. Tu sekarang ni motor 1000cc tengah lumba. So buka map sebab kami nak tengok peta ikut jam. Okay, kita dah set lah. Jom, jom tolak. So, kita balik lah sebab kita nak sambung edit video yang hari tu. Nak upload hari ni. Let's go. Okay, kami silap setting kamera lah tadi.